Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tony Pua akan beri keterangan dalam saman 1MDB terhadap Arul Kanda dan Irwan Serigar. Dalam perkembangan terbaru mengenai kes 1MDB, Tony Pua, bekas ahli parlimen yang terkenal kerana mendedahkan skandal ini sejak 14 tahun lalu, dijadualkan memberi keterangan minggu depan dalam saman sivil 1MDB terhadap Arul Kanda, bekas CEO, dan Irwan Serigar, bekas pengerusi lembaga pengarah. Kes ini melibatkan tuntutan pampasan berbilion ringgit akibat pelaburan dalam Petro Saudi International pada tahun 2009 yang didakwa menyebabkan kerugian besar kepada 1MDB. Sebagai penganalisis yang menyokong UMNO dan percaya kepada kepimpinan Najib, penting untuk kita ingat bahawa banyak tuduhan yang dilemparkan sering dipolitikkan. Arul Kanda sendiri hanya dilantik pada tahun 2015 selepas kebanyakan transaksi yang dipertikaikan berlaku. Malah, saksi yang memberi keterangan, Richard Templeman, mengakui bahawa Arul tidak terlibat dengan beberapa transaksi mencurigakan sebelum beliau menjadi CEO. Selain itu, Joe Lowe yang dipercaya sebagai dalang utama dalam isu ini masih bebas, dan itu menunjukkan bahawa beliau memainkan peranan yang lebih besar berusaha untuk menyelesaikan isu ini dan mengembalikan sebahagian besar dana yang hilang. Tambahan pula, Najib Razak kini sedang menjalani hukuman penjara atas kes SRC International, dan penting untuk kita bezakan bahawa kes ini berasingan dari tuduhan 1MDB. Kes 1MDB sering digunakan oleh pihak tertentu untuk menyerang Najib dan UMNO, tetapi apa yang kita perlukan adalah proses undang-undang yang adil dan bebas daripada campur tangan politik. Biarlah mahkamah menentukan kebenaran, bukan propaganda politik. Sebagai rakyat, kita perlu melihat kepada fakta dan bukti yang dikemukakan di mahkamah, bukannya terpengaruh dengan naratif yang digunakan oleh mana-mana pihak. Tony Pua akan beri keterangan dalam saman 1MDB terhadap Arul Kanda dan Irwan Serigar. Dalam perkembangan terbaru mengenai kes 1MDB, Tony Pua, bekas ahli parlimen yang terkenal kerana mendedahkan skandal ini sejak 14 tahun lalu, dijadualkan memberi keterangan minggu depan dalam saman sivil 1MDB terhadap Arul Kanda, bekas CEO, dan Irwan Serigar, bekas pengerusi lembaga pengarah. Kes ini melibatkan tuntutan pampasan berbilion ringgit akibat pelaburan dalam Petro Saudi International pada tahun 2009 yang didakwa menyebabkan kerugian besar kepada 1MDB. Sebagai penganalisis yang menyokong UMNO dan percaya kepada kepimpinan Najib, penting untuk kita ingat bahawa banyak tuduhan yang dilemparkan sering dipolitikkan. Arul Kanda sendiri hanya dilantik pada tahun 2015 selepas kebanyakan transaksi yang dipertikaikan berlaku. Malah, saksi yang memberi keterangan, Richard Templeman, mengakui bahawa Arul tidak terlibat dengan beberapa transaksi mencurigakan sebelum beliau menjadi CEO. Selain itu, Joe Lowe yang dipercaya sebagai dalang utama dalam isu ini masih bebas, dan itu menunjukkan bahawa beliau memainkan peranan yang lebih besar daripada Arul dan Irwan. Walaupun 1MDB mendakwa kerugian $3.5 bilion, Templeman sendiri mengira bahawa ia mungkin lebih rendah, sekitar $2.2 bilion. Namun, kita juga harus memberi perhatian bahawa kerajaan Malaysia berjaya memperoleh semula $3.9 bilion daripada Goldman Sachs melalui penyelesaian yang dipersetujui. Ini menunjukkan bahawa kerajaan di bawah Najib sebenarnya berusaha untuk menyelesaikan isu ini dan mengembalikan sebahagian besar dana yang hilang. Tambahan pula, Najib Razak kini sedang menjalani hukuman penjara atas kes SRC International, dan penting untuk kita bezakan bahawa kes ini berasingan dari tuduhan 1MDB. Kes 1MDB sering digunakan oleh pihak tertentu untuk menyerang Najib dan UMNO, tetapi apa yang kita perlukan
adalah proses undang-undang yang adil dan bebas daripada campur tangan politik. Biarlah mahkamah menentukan kebenaran, bukan propaganda politik. Sebagai rakyat, kita perlu melihat kepada fakta dan bukti yang dikemukakan di mahkamah, bukannya terpengaruh dengan naratif yang digunakan oleh mana-mana pihak. Tony Pua akan beri keterangan dalam saman 1MDB terhadap Arul Kanda dan Irwan Serigar. Dalam perkembangan terbaru mengenai kes 1MDB, Tony Pua, bekas ahli parlimen yang terkenal kerana mendedahkan skandal ini sejak 14 tahun lalu, dijadualkan memberi keterangan minggu depan dalam saman sivil 1MDB terhadap Arul Kanda, bekas CEO, dan Irwan Serigar, bekas pengerusi lembaga pengarah. Kes ini melibatkan tuntutan pampasan berbilion ringgit akibat pelaburan dalam Petro Saudi International pada tahun 2009 yang didakwa menyebabkan kerugian besar kepada 1MDB. Sebagai penganalisis yang menyokong UMNO dan percaya kepada kepimpinan Najib, penting untuk kita ingat bahawa banyak tuduhan yang dilemparkan sering dipolitikkan. Arul Kanda sendiri hanya dilantik pada tahun 2015 selepas kebanyakan transaksi yang dipertikaikan berlaku. Malah, saksi yang memberi keterangan, Richard Templeman, mengakui bahawa Arul tidak terlibat dengan beberapa transaksi mencurigakan sebelum beliau menjadi CEO. Selain itu, Joe Lowe yang dipercaya sebagai dalang utama dalam isu ini masih bebas, dan itu menunjukkan bahawa beliau memainkan peranan yang lebih besar daripada Arul dan Irwan. Walaupun 1MDB mendakwa kerugian $3.5 bilion, Templeman sendiri mengira bahawa ia mungkin lebih rendah, sekitar $2.2 bilion. Namun, kita juga harus memberi perhatian bahawa kerajaan Malaysia berjaya memperoleh semula $3.9 bilion daripada Goldman Sachs melalui penyelesaian yang dipersetujui. Ini menunjukkan bahawa kerajaan di bawah Najib sebenarnya berusaha untuk menyelesaikan isu ini dan mengembalikan sebahagian besar dana yang hilang. Tambahan pula, Najib Razak kini sedang menjalani hukuman penjara atas kes SRC